Okey, kongsi pasangan kami tu sama sekali tak betul. Memang tak betul. Saya rasa sebenarnya dengan siapa-siapa saya berkawan, orang dah automatik cakap dia tu boyfriend Emma. So kalau Emma kawan dengan siapa-siapa pun memang dah ada orang cakap boyfriend Emma. Pasal kahwin pun memang sama sekali tak betul sebab tak fikir pun sampai ke situ. So itu hanyalah gosip semata-mata. Sebenarnya terkejut juga sebab macam dulu kalau Emma kawan dengan siapa-siapa, aku cakap Emma macam nak kahwin. Emma kawan dengan orang ni pun Emma macam nak kahwin. Macam hidup Emma ni lancang untuk kahwin je kan. Tapi tak apalah. Semuanya gosip ke, harap dengan percaya lah. So sekarang so far Emma nak fokus kerja Emma. Emma nak kerja tu, fokus family semua. Dan kalau orang nampak Emma lepak-lepak kat luar tu, memang normal lah kawan kan. Kita akan lepak dengan siapa-siapa. Sebab selain daripada kamar pun, dengan ramai lagi sebenarnya. Ramai lagi orang lain ataupun artis yang Emma lepak. And kalau Emma lepak je, itu pun Emma tu. So sebenarnya itu hanya kawan yang lepak. Dan lepas ni Emma akan syuting Jodoh Sebelah Pintu 30 episode pun dengan kawan.